terlibat peneraju acara, guru-guru yang penuh cakna, para sahabat yang setia mendengar tutur bicara, gereja budaya yang berkarisma, warga dewan yang penuh santun berbudi bahasa, sila saksi, pindah berisi, sedaran dekat setiap hari, orang mengisi rambutnya, tetapi tidak pernah mengisi otaknya, berkemas dengannya, tetapi tidak pernah mencuci hatinya, tidak letak untuk pemasaran di Facebooknya, tetapi tidak pernah berpasal 50 rukun negara dan batinya, malahan 50 rukun negara yang kata saling berkumpul jati tinggi dan yang Malaysia. Sebelum pada tindak sebenar cara dicakap, bolehlah kerana memastikan anak merdeka ini mentadbirkan maksud raja pidato rukun negara diambil perpaduan di Anjung. Saudara, tidak pidato hamba bukan rukun dasar atau asas diambil pula bermaksud keseluruhan manakala dianjung dimuliakan ditinggikan. Jadi secara investasinya 5% rukun negara yang telah dicacapkan harus menjadi kewajiban warga negara Malaysia untuk diamalkan dengan perpaduan dan kestabilan negara, yang mana 5% rukun negara itu meliputi percayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran kelembagaan, kedaulatan undang-undang, serta kesopanan dan kesusilaan. Rukun negara adalah ideologi kebangsaan Malaysia yang dibentuk pada 21 Ogos 1970 dan terdapat 1969 akibat lemah perpaduan kaum di Malaysia. Sidang saksi Nina Bestari, menurut pidato yang pertama, rukun negara dihayati rakyat memang berkualiti, kepercayaan kepada Tuhan, prinsip rukun negara pertama dalam kerangka mentauhid dan Islam. Maka tidak timbullah masalah azam hukuman dan ceramah-ceramah masjid 5 kali sehari. Tiada letak di masjid dan yang singa bertubi-tubi di kala perayaan diraih. Baru-baru penghinaan agama secara terbuka acap kali terjadi. Pelaku politik hakim akta jenayah, waran tangkap masuk penjara berhari-hari. Tahniah kerajaan Malaysia kerana kepercayaan kepada Tuhan adalah suatu pegangan sensitiviti demi keharmonian dan hidup berkomunikasi. Jaga rakyat Malaysia saling mengasihi, saling menghargai. Kita duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Versi kedua pula, kesetiaan pada raja dan negara itu agung. Raja negara benar lapang kedaulatan negara. Sekali kita petikan, ironinya kita seperti pada hamba di tanah air sendiri yang bisa merengkuh ke benteng negara. Kesetiaan jati ini kita lihat untuk baru-baru ini. Bukan mata dan hati kita sebagai rakyat Malaysia yang cintakan tanah tetap darahku. Kita bangkit berdiri. Nasib pidato yang kedua merupakan undang-undang tetapi ini jati diri diperbaiki. Tun Abdul Razak, Perdana Menteri Malaysia yang kedua, dalam ucapan yang pernah berkata adalah mustahak rukun negara bukan sahaja dipahami tetapi diamalkan dengan sepenuhnya. Maka terhasillah prinsip rukun negara ketiga dan keempat yang menekankan rakyat menerima, mematuhi dan mempertahankan kedaulatan undang-undang dan kesopanan dan kesusilaan. Maka tidak timbul generasi anak Malaysia yang tidak mengakomodasi kejatinya sejarah negara. Anak muda yang boleh di atas jalan raya. Tahun 2013 kita dikejutkan terpapar media pelajar-pelajar memprotes berterbalikan jalur terbilang di luar negara. Oleh itu, dalam era milenial, mina dan manipulasi dunia tanpa sempat mendalami 5% rukun negara adalah penama paling mujarab melawan segala provokasi. Korea sudah dicuci, silat sudah berbuah, akal juga senjata pertama. Masa pidato terakhir, pujangka bertuliskan untuk sendi muka binasa, untuk silat runtuhlah bangsa. Prinsip rukun negara yang tenang, kesopanan dan kesudahan menjadi sentimen nasional akan menjiwai nilai-nilai unik dalam hidup masyarakat. Contoh nilai ini membenci dan menuntut tingkah laku yang adil atau menyinggung perasaan semua orang. Sesuai dengan tema Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2023. Teguh bersama kita masyarakat madani. Berdasarkan laporan indeks keamanan global CPI 2019, Malaysia mencatatkan negara ke-16 paling aman di dunia. Sikap santun, berbudi bahasa,
dengan berpaksi pada kedua negara menjadi pihak pelancong dan pelapor di luar sana. Alhamdulillah, ekonomi yang kukuh, politik yang ampuh, rezeki secupak boleh jadi segala. Tuntasnya di penghujung bicara, maka tepatlah tema pidato kali ini. Mahu pendidikan negara dijadikan poros utama demi agenda kerajaan untuk mengeratkan perpaduan negara. Sekian, terima kasih. Inovatif untuk menyampaikan pidato mereka. Persilakan. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Mukadimah bicara. Pada sahabat yang setia dengan tutur bicara, tim-tim jemputan yang berkarisma, warga dewan yang penuh santun berbudi bahasa, tidak saksi bila bermimpi. Sungguh hairan melihat setiap hari orang mengisi rambutnya, tetapi tidak pernah mengisi rambutnya, berpertukan beradanya, tetapi tidak pernah mencuci hatinya, tidak lekas memperkemasan di bentuknya, tetapi tidak pernah melihat masa. 5% rukun negara-negara sanubarinya, bahkan 5% rukun negara yang patut menguasai mampu pukul jiwa dan tinggi wilayah Malaysia. Sebelum madah diunggah, sebelum bicara dicipta, bolehlah kiranya hamba sekali anak merdeka ini mentakrifkan maksud tajuk pidato rukun negara dianggap perpaduan dianjung. Saudara, tidak pidato hamba bukan rukun bermaksud dasar atau asas, dianggap pula bermaksud disukuhkan, malah-malah dianjung, dimuliakan, ditinggikan. Jadi secara interpretasinya, 5% rukun negara yang telah diceracakkan harus menjadi kewajiban warga negara Malaysia untuk diamalkan demi perpaduan dan kestabilan negara, yang mana 5% rukun negara itu meliputi kepercayaan pada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran kebangsaan, kedaulatan undang-undang, serta kesopanan dan kesusilaan. Rukun negara adalah ideologi kebangsaan Malaysia yang dibentuk pada 31 Ogos 1969 serta peristiwa 13 Mei 1969 akibat pelemahan perpaduan kaum Indonesia. Sidang saksi Linda Lestari. Menurut pidato yang pertama, rukun negara dihayati dari skema berkoalisi, kepercayaan kepada Tuhan, prinsip rukun negara yang pertama dengan kerangka pentauhid dan yang biasa. Maka tidak timbullah masalah azan berkumandang di sorong-sorong masjid 5 kali sehari. Tiada rukutan muslimat dan tinggal bertubi-tubi di kala perayaan diraih. Baru-baru itu penghinaan agama secara terbuka acap kali terjadi. Pelaku boleh dikait dengan akal jenayah, waran tangkap masuk penjara berhari-hari. Tahniah kerajaan Malaysia kerana kepercayaan kepada Tuhan adalah suatu perkara sensitiviti jadi keharmonian dan hidup berkomuniti. Percaya rakyat Malaysia saling berkongsi, saling menghormati. Kita duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Terserahlah percayaan kepada Allah dan negara dan ketua aku dan kebenaran kedatangan negara. Jangan kita kepikirkan, kita menghina, kita seperti penderhaka di tanah air sendiri yang bisa merobohkan benteng negara. Menurutnya anda, tapi tidak ada tidak baru-baru ini yang dihormati yang dihormati hati kita sebagai Malaysia. Dan
atas jalan raya. Tapi kami bilang dan sebagai papan kerja daya pada memprotes berbalik ke jalur minat di luar negara. Oleh itu, dalam era milenial, MENA dan manipulasi dunia tanpa kepada mendalami 5 prinsip rukun negara adalah penawakan ibu cara melawan segala provokasi. Murid sudah dijunjung, silat sudah berbunga, akal juga senjata pertama. Maka tidak terakhir, ucapkan berpesan, rukun keji itu masih nakal, rukun tidak, rukunlah kasa. Rukun negara yang tenang, bagaimana dengan tidak ambil sentimen nasional akan membuat ini sembunyi dalam hidup masyarakat. Kata tidak membenci dan mengutuk timbang laku yang ampuh akan menyinggung perasaan seseorang sesuai dengan tema Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2023. Seluruh bersama kita masyarakat madani berdasarkan laporan indeks keamanan global di PID 2019 Malaysia mencatatkan negara ke-16 paling aman di dunia. Sikap santun, berbudi bahasa dengan berpaksikan rukun negara menjadi pilihan pelancong dan pelapor di luar sana. Alhamdulillah, ekonomi yang kukuh, politik yang ampuh, berbagi sesuka, terjadi segantang. Contohnya, jika pengunjung bicara, maka tepatlah tema pidato kali ini. Iklan rukun negara menjadikan segenap perjuangan demi agenda kerajaan untuk menggerakkan perpaduan negara. Sekian, terima kasih. Dua pidato cilik. Dan sekali lagi kita berikan tepukan